Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin khas edisi tengah hari 21 Julai 2021 bersama saya Lia Amira Anorigos. Tumpuan berita, beberapa jabatan dan agensi kerajaan yang diketuai pemangku Residen Miri merangkap pemangku Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri, Jemali Busri telah mengadakan operasi bersepadu pemantauan gelandangan daerah Miri baru-baru ini. Turut menyertai operasi itu, Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin bersama Timbalan Ketua Polis Daerah Miri, Superintenden Muhammad Sabri Zainal, Pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Bahagian Miri Pengiran Muhammad Najib dan Pegawai Jabatan Sukarelawan Rela Miri Muhammad Afizi Salam. Operasi yang bermula jam 8.30 malam itu bertujuan memantau dan mengenal pasti jumlah gelandangan yang ada di sekitar Miri dan memastikan mereka mendapat suntikan vaksin COVID-19. Hasil pemantauan mendapati 13 orang gelandangan masih belum mendapat suntikan vaksin dan tindakan segera akan dilakukan. Antara jabatan dan agensi kerajaan yang terlibat ialah Pejabat Residen Bahagian Miri, Pejabat Daerah Miri, JKM Bahagian Miri, Polis Diraja Malaysia PDRM, Pasukan Penguatkuasa Majlis Bandaraya Miri MBM, Rela Miri dan Unit Komunikasi Om Sarawak UKAS. Operasi yang berakhir pada jam 1 pagi itu berjaya mencapai matlamatnya dan dilaksanakan mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Berita diteruskan di Oyak dengan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar baru-baru ini juga telah merasmikan projek rancangan memulihkan koridor sungai RMKS Batang Oyak di Pekan Sabtu. Menurut Datuk Seri Dr. Wan Junaidi, projek pembinaan sepanjang 210 meter di tebingan sungai tersebut menelan kos melebihi RM3 juta dan siap sepenuhnya pada 22 Julai 2020. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Dalat, Datuk Seri Fatimah Abdullah turut menyaksikan majlis perasmian tersebut. Pada program berasingan, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi berkesempatan mendengar taklimat daripada Suruhanjaya Koperasi Malaysia di Dewan Masyarakat Oyak. Beliau memberitahu pihaknya amat mengambil berat terhadap usahawan perusahaan kecil dan sederhana PDK yang terkesan akibat pandemi COVID-19 dan menjemput agensi-agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi yang menawarkan pelbagai jenis bantuan untuk membolehkan para peniaga berhubung terus dengan mereka. Dalam pada itu, turut disempurnakan majlis penyampaian surat kelulusan dan simbolik penyerahan cek serta sumbangan asnaf seperti berikut. Selanjutnya, mengenai penyerahan bantuan bekalan makanan di bawah pakej Perlindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi, Pemulih, yang disempurnakan Ahli Parlimen Ulu Rajang Dato' Wilson Ugak Kumbong telah diteruskan di Uma Bahas Sang Anau dan Uma Kulit Long Jawi. Sebanyak 113 pek bekalan makanan telah diagihkan kepada dua buah penempatan di Ulu Tasik Bakun, iaitu Sang Anau melibatkan 58 ketua isi rumah KIR dan Long Jawi sebanyak 55 KIR. Beliau turut menyampaikan cek peruntukan kepada Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Sang Anau berjumlah RM6,000 dan JKKK Long Jawi sebanyak RM6,000 serta Biro Wanita Long Jawi sebanyak RM3,000. Terdahulu, Datuk Wilson telah menyampaikan bantuan yang sama kepada beberapa penempatan di kawasan Tasik Bakun Ulu Baloi antaranya seperti berikut. Turut disampaikan cek projek kecil luar bandar MRP kepada JKKK dan pertubuhan bukan kerajaan NGO antaranya seperti tertera. Datuk Wilson juga menyeru penduduk belaga yang berumur 18 tahun ke atas supaya tidak takut untuk mengambil vaksin COVID-19. Dengan mengambil vaksin akan menguatkan sistem antibodi dan demi keselamatan diri, keluarga dan komuniti. Berikut pula, sebanyak 79 buah sekolah rendah di daerah Serian telah menerima 507 unit komputer jenis Raspberry Pi. Simbolik penyerahan telah disempurnakan Adun Kedub Martin Ben yang mewakili Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi Sarawak Dato' Amar Michael Manin Jawong dan turut disertai Adun Bukit Semuja John Ilus di Dewan Tayong Langoi Kampung Picin pada Isnin. Menurut Martin, program yang menelan belanja sebanyak RM12 juta itu dibiayai sepenuhnya Kerajaan Sarawak yang bertujuan memperkasakan penggunaan dan pembelajaran asas komputer kepada semua pelajar di setiap sekolah rendah di seluruh Sarawak.
The scope of the project includes the provision of Raspberry Pi computers to all 1,265 primary schools in Sarawak and training for identified schools personnel on basic operation of the computers. All like our Raspberry Pi computers come in complete set with monitor, keyboard, and mouse. The hardware is covered by a 3-year manufacturer's warranty and support service and 24/7 help desk support by Sarawak Information Systems Development Hub or SINDS. Laporan di Mekah. Ketika umat Islam lain menikmati sambutan Hari Raya Aidiladha bersama keluarga, petugas barisan hadapan di Pusat Pemberian Vaksin PPV, Dewan Suarah Mekah, tetap komited meneruskan program imunisasi dalam usaha melindungi masyarakat dari wabak COVID-19. Bagi menghargai pengorbanan dan komitmen para petugas, Jawatankuasa Khairat Kematian Kampung Kuala Lama dan Pusat Khidmat Mekah tampil menyantuni petugas di PPV berkenaan pada Selasa. Sumbangan berupa juadah itu disumbangkan Ahli Parlimen Mekah merangkap Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak, Datuk Hanifah Hajar Taib. Menurut Ketua Urus Setia Jawatankuasa Petugas Khas Imunisasi COVID-19 Mekah, Nolin Gendang, pihaknya amat berterima kasih kepada mereka yang memberi sumbangan dan keprihatinan masyarakat di kawasan Mekah lebih-lebih lagi semasa sambutan Aidiladha. Beliau turut berasa terharu dengan komitmen para petugas lebih-lebih lagi yang beragama Islam kerana sanggup mengorbankan masa mereka. Juruteknik dan teknikal My Sejahtera Muhammad Firdaus Jamal pula memberitahu proses pemvaksinan tetap diteruskan pada cuti umum demi untuk memastikan semua rakyat divaksin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat Hari Raya Aidiladha. Saya Muhammad Firdaus bin Jamal, Wakil Pejabat Kesihatan Bahagian Mekah selaku juru teknik dan teknikal untuk My Sejahtera di Dewan Suarah Mesra Mekah PPV CITF Daerah Mekah. Kami pada hari perayaan dan cuti umum, kami tetap meneruskan proses pemvaksinasi PPV untuk Daerah Mekah bagi mencapai community herd community standard. Dan saya ingin mengucapkan kepada seluruh warga Mekah, selamat Hari Raya Aidiladha dan marilah kita memohon untuk divaksin. Manakala di Jemoreng, sebanyak 10 tan daging lembu telah diagihkan kepada hampir 5,000 ketua isi rumah KIR di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Jemoreng sempena sambutan Hari Raya Aidiladha. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jemoreng, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya, setiap KIR tanpa mengira bangsa mahupun agama di kawasan itu menerima sebanyak 2 kg daging. Jelasnya, program tahunan tersebut telah diadakan tahun kelima dianjurkan dengan jumlah keseluruhan daging yang telah diagihkan kira-kira 50 tan dengan nilai keseluruhan melebihi RM1 juta. Program agihan daging sempena Hari Raya Aidiladha pada hari ini adalah program kelima yang kita adakan. Kali ini kita sekali lagi menempah sebanyak 10 tan, 10,000 kilogram daging untuk diagihkan kepada hampir 5,000 ketua isi rumah, di mana setiap ketua isi rumah mendapat 2 kilogram. Agihan kepada semua bangsa, semua agama, tidak kira Muslim, tidak kira Melayu Melanau, Iban, Cina dan sebagainya. Sebagai tanda kita menghargai di antara satu sama lain sempena Hari Kebesaran Islam. Kita juga mengetahui ramai penduduk kita tidak dapat pergi ke bandar akibat PKP, wabak pandemik COVID-19. Sebab kita tahu di kawasan kampung, ramai golongan tua, ramai golongan OKU yang tidak mampu untuk bergerak ke sana sini akibat PKP. Menjelas kepada UKA semasa mengagihkan sumbangan itu di tapak letak kereta Masjid Daerah Matu, Datuk Dr. Juanda berharap sumbangan itu sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban penduduk ketika ini. Jelasnya, program kebajikan di kawasan itu akan diteruskan bagi memastikan penduduk kampung yang memerlukan sentiasa mendapat bantuan. Jadi kita berharap dengan agihan seperti ini dapat membantu sedikit sebanyak beban pada masa ini. InsyaAllah program kebajikan berterusan akan sentiasa kita pastikan berjalan
bagi memastikan penduduk kampung sentiasa mendapat bantuan. Agihan ini diberikan akar umbi, akan diuruskan oleh pihak JKK masing-masing, dan kita berharap dengan program seperti ini, kerjasama di antara penduduk kampung akan berterusan. Dan kita telah memperingatkan semua JKK untuk mematuhi SOP yang telah ditentukan oleh pihak kerajaan. Selamat Hari Raya Aidil Adha. Sementara itu, rata-rata penerima yang ditemui UKAS mengucapkan terima kasih kepada Datuk Dr. Juanda di atas sumbangan daging lembu tersebut. Mereka juga bersyukur atas keprihatinan Datuk Dr. Juanda terhadap kebajikan rakyat di kawasan tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Pengulu Haji Syijini bin Sahdan, Pengulu Kampung Jemureng, mengucap cubuan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Juanda Jaya N44 Jemureng kerana berprihatin untuk memberi daging Hari Raya Haji tahun ini. Terima kasih pada Datuk Juanda banyak-banyak. Saya Tor Majarit, anak mering dari Teluk-Teluk, mengucapkan terima kasih kepada YB Datuk Juanda bin Haji Jaya kerana telah menyumbangkan daging untuk penduduk Rumah Panjang. Saya Terima Lebung dari Teluk-Teluk Betangigan. Saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Juanda telah menyumbang sedikit daging sesempena Hari Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Pengulu Rahmah dari Kampung Igan, ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada YB Datuk Juanda Jaya atas pemberian daging Hari Raya Kurban. Dan juga ucapan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak yang dipimpin oleh Datuk Abang Jo. Beralih ke laporan harian COVID-19 pada Selasa, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak memaklumkan sebanyak 351 kes positif baru telah dikesan di 22 daerah, menjadikan jumlah kumulatifnya meningkat kepada 71,952 kes. Daerah-daerah yang menunjukkan kes positif COVID-19 adalah seperti berikut. JPBN Sarawak turut memaklumkan dua kes kematian telah dilaporkan melibatkan dua wanita berumur 80 dan 35 tahun di Hospital Sibu. Sementara itu, JPBN Sarawak turut memaklumkan kluster Jalan Jambusan 2 Bau telah diisytiharkan sebagai kluster baharu merupakan kluster tempat kerja di sebuah pasar raya. Sementara itu, kluster Kampung Kolong 2 Kuching pula diisytiharkan tamat selepas tiada kes dikesan dalam tempoh 28 hari. Kenyataan sama turut memberitahu daerah Tanjung Manis telah kembali kepada status hijau, manakala daerah Asa Jaya dan Sri Aman telah kembali ke status kuning. Sekian edisi tengah hari bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Jangan lupa saksikan sambutan Hari Sarawak yang akan disiarkan secara langsung di Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak dan YouTube UKAS channel serta di TVS saluran 122 Astro bermula jam 8.15 malam pada 22 Julai 2021. Salam UKAS.